Assalamualaikum sahabat. Petang ni nak udah galah pula sahabat. Aduh. Ni udah galah pula sahabat. Petang ni musim ni hari-hari kita ngai udah sahabat. Sahabat, ini kita mari terah belah bawah pula sahabat. Kemari kita naik ada atas tu. 2 hari direct kita pergi naik ada atas. Gini kita terah alik bawah pula. Sungai tu ada bawah tu sungai tu. Ada sembek kodok. Bismillahirrahmanirrahim. Panas lagi sahabat pasal ni. Panas lagi sahabat pasal ni. 4 lebih dah ni. Kita terasin sahabat ni. Ada rezeki. Kalau udah pula ini. Tu sahabat. Ni Sungai Kelate sahabat. Sungai Kelate sahabat. Gubah habis dah tepat. Okey sahabat. Cari pot dulu. Kita naik di atas dah. Lembek sahabat. Kalau lembek lah. Dia pakai kasut buk. Dari naik malas sini. Allah Akbar. Lelah sudah. Di atas. Di atas sikit. Kuat angin sahabat. Kuat. Terang di atas sahabat. Aduh. Ya, panas lagi. Kita terasin dulu sahabat sebentar. Tak ada narik kan. Kalau berasa tak tarik, kita naik pindah di atas. Comel sahabat air. Minta-minta hari ni udah udah galak makan upeh sahabat. Kemarin kurang. Kemarin tak berapa nak menarik sangat udah. Minta-minta hari ni jadi dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Buat pala sikit, besar sangat udah. Sahabat. Ada air. Deras air. Kita telah buka 2 sahabat dulu sini. Kita test dulu. Ada masuk ke tak ada masuk sini. Hari ni galak lah narik galah.
Gerah sobak air. Telah ada di sini 2 sobak. Tapi tak ada lagi dah. Dekat sobak. Tak dekat sobak. Makin dah. Dekat sobak. Oi, tak dekat. Alhamdulillah sobak. Nasi strike pertama. Wah ini dia makan sobak. Alhamdulillah sobak. Ada udah sini. Ni sobak. Tak lekat apa. Orang ambil sobak. Lekat sobak. Besar ni tarik masuk dalam kebun. Ada udah. Saya tarik. Ada udah. Dia tarik tu. Masuk dalam kebun. Tengok, ada udah tu. Tengok ni sobak tu. Wow tu. Dia lekat di pokok-pokok gon ni. Pokok gapo tahu? Buluh air kau panggil. Apa pokok gapo? Tengok tu. Lepas sikit lagi tali. Dia bawa tali juga. Putus sobak putus. Aku tarik. Malah nak tunggu sobak lambat lah. Putus. Aduh, tak dekat sobak. Udah halus. Dekat sobak. Apa ni?
Alhamdulillah sobat. Jenggot sobat. Jenggot sobat. Alhamdulillah. Dekat tepi ya sobat. Jenggot. Oi. Oi. Allah dia telur sobat. Sobat. Ha rezeki sobat. Awak naik jenggot ni sobat. Ya sobat. Alhamdulillah sobat. Allahu Akbar. Lucu sobat. Lama sangat. Pukul ni dah ni sobat. Oh, keadaan semasa ni cuaca agak baik sobat. Comel. Tak panas. Tak teduh. Menga berangi-berangi. Tu makan-makan sobat. Makan-makan sobat. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Lucu sobat. Amat tu nak kira. Lucu lagi. Terus mula pula. Udah tu makan ni. Hari ni sedap sikit pada mari hari ni. Ini dia. Makanlah juga pada mari. So, ada seorang lagi tu pasal atas ngai tu. Ngai bawa 4 batik hari ni. Makan siapa ada makan tu. Comel cuaca hari ni. Dia kan. Allahu Akbar lucu. Patut pada kayu situ. Lucu sahabat. Tak ada rezeki sahabat ni kan. Alhamdulillah sahabat. Ni. Lucu tak diseko, dia kaki baru pula. Alhamdulillah.
Oi, tak nyangkut. Tengok juga. Oh, sana. Oi, wah. Oh, makan senyak-senyak. Alhamdulillah, Abang. Banyak udah telur hari ni. Dia telur saja, Abang. Tak ada kosong tu. Telur mau ada. Udah telur sahabat. Boleh lalu tu. Masuk dia bawah ni. Macet sini. Allah, dekat. Udah kau ikan ni sahabat. Buat tarik supaya ikan toko ni. Oh, udah. Alhamdulillah sahabat. Sepik kuning sahabat. Allahu akbar. Ya sahabat. Dia lekat mana mata tu sahabat. Tu. Ya. Aduh. Sepik kuning. Aduh sakit. Aduh. Tengok sahabat mata ni. Oh. Dekat atas ni sahabat. Atas tombok dia ni sahabat. Alhamdulillah. Tombok pakai dia makan sahabat. Upaya tak banyak kita ni. Upaya pun nak habis ni. Ada makan pula sahabat. Makan pula.
tak nyakut. Lupa. Tengok dia makan. Tak nyakut ni. Dah ambil bola. Dah ambil bola sahabat. Tak nyakut sahabat. Kasarnya. Dah letak. Kayu ni macam. Nampak kayu tu. Tu. Tadi gua 2 ekor dah lucu. Kayu ni. Ngacar. Alhamdulillah, sahabat, naik lagi sahabat. Alhamdulillah. Rezeki sahabat hari ni. Aduh. Aduh dah. Alhamdulillah sahabat hari ni. Rezeki sahabat. Semua naik biru-biru sahabat hari ni sahabat. Cukuplah sahabat. Hari ni kata rezeki setahun ni kan. Cukup dah ni. Baru apa jengai sahabat. Alhamdulillah hari ni. Murah rezeki hari ni. Rezeki lebih sikit. Kita terus mentar lagi. Ada makan budak sahabat ni. Allah Akbar. Tak lekak sahabat. Ada kecil ni, ada kecil. Okey sahabat. Cukup sampai sini dulu dah video ni. Garik dah ni kita ni. Inilah hasil hari ni. Alhamdulillah rezeki ni. Naik jenggot 2 ekor. Lepas tu naik udah telur 2 ekor, 3 ekor. Ini udah muda 1 ekor. Okey, beres sahabat. Jumpa next episode. Assalamualaikum.